Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Makasih pada Mufti Majlis dan Imam Masjid Al-Firdaus. Khususnya kepada ahli-ahli jawatankuasa takbir masjid, barisan kepimpinan masjid, yakni tuan-tuan imam Bilal Syiak yang dan yang seerti dengannya. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kalau melihat kepada jadual ataupun kalender, malam ini adalah malam terakhir bagi bulan Syaban. Dan kita akan bertemu insya-Allah dengan izin Allah malam besok, malam pertama Ramadan. Kalau melihat kepada kalender yang kebanyakannya Selasa itu adalah satu Ramadan. Dalam bahasa orang kita mungkin dia kata tak sangka pejam celik dah Ramadan. Dan Ramadan ini, kalau menurut pandangan-pandangan para ulama, telah melakarkan tulisan-tulisan yang mengatakan sama ada para sahabat salafus salih ataupun para tabi'in, mereka mendoakan agar mereka itu selamat sampai ke bulan Ramadan 6 bulan. 6 bulan agar Allah selamat dan sejahterakan mereka masuk dalam bulan Ramadan sebelum 6 bulan Ramadan. Kita selalunya doa, mungkin kita akan dengar Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Maknanya Rajab, Syaban dan Ramadan, 2 bulan sebelum Ramadan. Orang-orang yang hebat dahulu dari sudut keimanan mereka, 6 bulan mereka berdoa untuk mendapatkan Ramadan. Kalau kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membingkiskan satu doa
Yang doa ini Nabi selalu baca ketika pada malam pertama Ramadan. Sebab malam pertama Ramadan yang mana janji Allah Subhanahu wa taala ke atas umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antaranya ialah dalam bahasa mudahnya syaitan-syaitan diikat, dirantai, pintu syurga dibuka, neraka ditutup. Dan pada malam tersebut malaikat akan menyeru dan merayu. Bila? Yakni pada malam yang pertama, yakni masuk maghrib tu. Kalau malam besok adalah Ramadan, tarawih malam besok, maghrib tu malaikat ditugaskan untuk memanggil, merayu dan menyeru. Ya baghiyal khair, wahai orang yang rajin buat baik. Welcome, welcome Ramadan. Ahlan wa sahlan Ramadan. Teruskan kebaikan kalian. Dan Ramadan malaikat menyeru lagi, ya baghiyal syar, wahai mereka yang rajin buat jahat. Wahai mereka yang masih lagi dalam hari-hari terakhir buat maksiat, buat mungkar, buat jahat, buat dosa, berhentilah. Aqsir. Udah-udahlah dalam kamu melakukan maksiat kepada Allah. Kalau ada di kalangan kalian, kata malaikat, ini maksud daripada seruan tadi, ada di kalangan hamba-hamba Muhammad, hamba-hamba umat Muhammad dan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang jenis tak semayang, udahlah, berhentilah. Semayanglah. Jom, jom, mari masjid. Malam ni start tarawih. Kenapa saya kata malam start tarawih? Ulama' membincangkan tentang man aqama ramadanan imanan wahtisaban, itu iqamah itu ialah mendirikan salat tarawih. Ini disebut oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Dia tak bincang tentang tahajud. Tahajud itu malam bila pun boleh. Ramai orang tak perasan. Cuma tarawih ni tak diwajibkan, jadi sunat. Tapi menjadi satu aib, satu malu yang amat besar, satu malang bagi seseorang kalau dia berani tinggalkan solat tarawih dengan sengaja tanpa apa-apa sebab. Ramadan siangnya soma, malamnya aqama, siangnya puasa, malamnya mendirikan tarawih. Banyak ulama bincang aqama ialah tarawih. Maka kata malaikat, wahai yang rajin buat jahat, berhentilah. Udah-udahlah yang bergaduh-bergaduh tu, udah-udahlah yang bergaduh. Berdamailah. Yang tak bertegur siapa tu, sudahlah bertegur balik malam ni, malam Ramadan. Idza kana awwalu lailatin min Ramadan. Bila masuk malam pertama dan Nabi sebut وَذَلِكَ كُلُّ لَيْلَةٍ, tiap-tiap malam malaikat akan menyuruh dan merayu manusia because of Ramadan. Bulan lain tak nak. Bulan lain malam Syaban, Allah keluar, Allah tengok hamba-hamba pada malam Syaban, Allah ampunkan dosa kecuali dua, musyrik dan yang suka bermusuh sesama sendiri, tidak diampunkan dosa. Kau hebat macam mana pun, tapi kau bermusuh dengan orang jenis kau seorang je bagus, orang ni semua bodoh, kau seorang je cerdik, hang puasa lah 300 hari pun Allah tak terima. Sah puasa tapi kosong bagaikan fata morgana. Sebab tu ditugaskan malaikat seru, cuma kita tak dengar. Kalau kita dengar, habis bertaubat belaka dah. Wahai manusia, terdengar dekat KLCC tu suara yang besar. Mampu habis orang ni, setiap hari bulan. Suara siapakah itu? Kalau balik kepada hadis Nabi, suara malaikat lah.
Sebab apa tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian? Bila masuk saja bulan Ramadan, kita melihat kepada dia panggil bulan-bulan ataupun malam yang mana ulama-ulama membicarakan tentang beberapa perkara, antaranya ialah kita lihat iaitu bulan Ramadan adalah bulan untuk orang melakukan sebanyak mungkin yakni amalan-amalan yang boleh menjadikan mereka itu terampun dosa. Sebab itu kalau kita lihat malam tersebut, malaikat seru kita buat baik, malaikat rayu dekat kita jangan buat jahat. Tuan-tuan pernah dengar, saya yakin ceramah saya ini mungkin macam ustaz-ustaz yang lain. Berkait Ramadan ini ada beberapa hadis yang selalu dibincangkan, hangat dibincangkan. Kalau kita lihat sebuah hadis, tuan-tuan perasan tak? Mungkin tuan-tuan ingat ada ustaz menceritakan sebuah hadis. Ani kasar zaman Nabi tak ada urut tinggi macam ni. Membak. Ni kalau jatuh tak Parkinson mati dua tu. Zaman Nabi ni naik tangga tiga. Atabah. Satu, Nabi amin. Dengar doa pun tak dengar, kata sahabat, tiba-tiba Nabi amin pada tangga yang pertama. Naik tangga kedua, Nabi kata amin. Sahabat kata, oh pelik. Hak sahabat ni. Sahabat kalau bunyi slang set-set Kelantan ni, oh pelik. Amin tak ada doa, gila. Kata. Amin hak pertama, amin kedua pelik. Hak tangga ketiga, amin. Oh amin lagi. Doa God dia gitu, dia tak dengar, tak dengar dah. Mu dengar gedak. Tak dengar kata dia. Lepas Nabi solat, selesai solat, ya Rasulullah, ketika engkau menaiki mimbar, kami terdengar suara aminmu. Apakah yang engkau mengaminkan? Tanpa doa kami dengari. Ada orang kata menyanyi pula. Yang duduk kat luar tu, apa gila lah menyanyi dalam masjid. Mereka tak main. Ya Rasulullah, kami mendengar kau mengaminkan sesuatu tanpa doa didengari. Oh, apakah doamu yang kami tak dengari? Jelaskanlah. Kreng kreng ada bunyi. Nabi daripada, aku mengaminkan doa malaikat Jibril. Tangga pertama Nabi kata celakalah. Malaikat kata celakalah umatmu yang mereka diberi peluang, masih ada ayah dan ibu tapi mereka tak boleh masuk syurga. Amin. Kreng kreng. Siapa pandai muzik ni tahulah bunyi dia. Celakalah umatmu apabila masih ada ibu dan ayah mereka tapi sayang tak dapat masuk syurga kerana mereka lah derhaka. Amin. Siapa-siapa yang ada mak ayah sekarang ni yang masih hidup, siapa-siapa sebelum Ramadan ni tak doa bagi elok untuk mak ayah duduk dalam kubur, kau puasalah macam mana pun. Saya bukan Tuhan nak hukum orang. Berdasarkan kepada apa yang berlaku, puasa kita ni free je, tak dapat apa-apa.
Siapa-siapa yang puasa hebat tapi kedekut duit nak bagi mak ayah, kau puasalah 3 juta hari sekalipun. Nothing. Lepas tu Nabi berani amin. Nabi bagi jaminan. Memang celakalah hamba aku, umat aku kalau dah ada mak ayah tapi sayang tak boleh masuk syurga. Amin yang kedua apa dia? Amin yang kedua antaranya ialah celakalah umatmu apabila mendengar namamu mereka tak bersolawat ke atasmu. Amin. Celaka juga rupanya. Tengok ke Jumaat. Imam buat apa? Apa nama? Ataupun Bilal. Kan? Inna Allah. Itu imam yang nombor 65. Bukan pakai pencen nanti jadi Bilal. Dia misalnya lagi tu. Wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Wallahi tuan-tuan dengar, adakah bergemuruh suara makmum sebut Allahumma salli ala Muhammad? Uang Jawa kok sabar bernam katanya orang eneng. Saya jadi imam saya tahu dah 8 tahun. Kalau Nabi Amin celaka agak-agak, berat tu. Lepas tu, imam pula lepas tu kan? Betul tak? Imam sebut kan? Khutbah tu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Senyap. Kenapa? Semua mampus habis. Tidak. Tidak. Kena imam pula macam jenis tukar jantan tu jadi betina, betina jadi jantan. Pakai dak. Tuan-tuan tak dengar. Bila kita kuat suara, Allahumma salli Muhammad. Orang tengok kita. Macam muka-muka Mr. Bean lah tengok kita. Sebab apa? Bodoh. Jahil. Sebab tu bulan Ramadan, jangan ada orang bodoh duduk dalam Ramadan. Bulan Ramadan jangan ada orang jahat duduk bulan Ramadan. Sebab tu before Ramadan first night taubat banyak-banyak. Yang kedua minta maaf dengan orang kita buat salah dengan orang. Itulah masuk welcoming Ramadan. Yang ketiga, ini masalah. Nabi kata rahima anfu abdin. Celakalah seseorang dakhala alaihi ramadan fansalakha qabla an yughfar lahu. Celakalah seseorang umatmu ya Rasulullah apabila datang Ramadan kepadanya dan berlalu tapi tak diampunkan dosanya. Kalau umur kita 60 tahun, sepatutnya perangai dah berubah. Tapi puasa dah 60 kali, kenapa tak berubah? Huh. Kata apa? Ni. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratum bis-su' illa ma rahima rabbi inna rabbi Ghafurur Rahim. Wa ma ubarri'u nafsi. Bak nafsu ni aku tak boleh nak, aku tak boleh nak jaga ni. Nabi Musa, Nabi Yusuf sebut. Sebab innan nafsa la amaratum bisu. Jenis jiwa kita ni banyak suruh buat jahat.
ustaz-ustaz jahat, pak imam-pak imam jahat, bilal-bilal mangkap, siap-siap mangkuk ayun, semua komplit. Pemimpin-pemimpin pembohong. Pemimpin nak bergaduh sama sendiri. Itu tak habis-habis. Anak-anak jahat, anak-anak nakal, isu dadah, isu rempit, isu berzina, isu pergaulan bebas. Main mana? Uskedil kender bohot-bohot kharab hogya. Kyun? Ab ke jawab nahi kar sakte. Pasal apa? Del tu pagal hai. Tu jawapan dia macam skrip kan? Ha? Nampak tak? Sebab tu bila masuk Ramadan, ramai berpuasa tapi masih berani tinggalkan sembahyang. Pasal tak? Why? Ramai yang berpuasa tapi masih lagi tak baca Al-Quran. Why? Ramai orang berpuasa di ketika nak berbuka puasa terlupa baca doa. Why? Ni, nafsu nak makan. Ini contoh nak bagi tahu kita. Allahuakbar. Saya nampak tuan-tuan ni macam marah saya pun ada. Lain macam tengok muka pun takut. Tengok. Relax kan. Bulu kening jangan tegang sangat. Tunduk sikit. Macam Korea tu. Ha. Ini realiti. Ada wanita berpuasa tapi auratnya masih dibuka. Ada tak? Ada. Tak kaya tengok kisah seorang ni. A'indahunna alihah au alihatain, adakah mereka ada dua Tuhan? Tuhan puasa lain, Tuhan aurat lain. No. Ni. Waktu Nabi kata amin, the third tangga yang ketiga, Nabi kata amin. Celakalah umatmu ya Rasulullah. Ramadan datang dah berlalu tapi tak diampunkan dosa mereka. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Saya tak boleh cakap panjang-panjang juga. Dah setengah jam dah. SOP. Percamah ni elok SOP tak banyak ingat. Tadi pengusi kata, SOP. Bisik dah. SOP tak. 9 berhenti. Ustaz pula tak faham bahasa pula. Sejap cakap dia bantai pukul 10. Dia ingat majlis bapak dia, dia tak tahu kita teruk nak jawab dengan pihak berkuasa. Pukul 9 SOP. Nak bagi tahu muslimin muslimat sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, bagaimana Nabi sebut dan hadis yang lain juga ialah Ramadan itu datang tapi tak terampun dosa. Pasal apa? Yang ini tentang nafsu. Nabi Yusuf, dia manusia bukan malaikat. Nabi Yusuf ada nafsu, malaikat tiada nafsu. Nabi Yusuf makan, minum dan tidur, malaikat tak sebegitu. Malaikat hanya mentaati perintah Tuhan. Nabi Yusuf juga melayari nafsunya. Apabila isteri pembesarnya cuba menggodanya, tak tahan juga Nabi Yusuf. Nabi kata, as-sijnu ahabbu ilayya, penjara itu lebih kusukai kepadanya. Sebab apa? Kalau duduk di luar, lama-lama dia goda, mungkin aku tak tahan pula. Sebab Nabi Yusuf adalah manusia bukan malaikat.
Bayangkan handsome-nya Nabi Yusuf, fitnah kepada para wanita, sampai makcik-makcik bawang yang potong bawang, yang potong sayur dekat dapur pembesar. Bila tengok Nabi Yusuf, mahasyalillah, oh my God, very wonderful, beautiful, sampai terpotong tanganlah mereka. Tak perlu kena kecil manis. Kita potong kaki tangan sebab kecil manis. Tukang masak potong jari sebab tengok muka senang besok, kata tak boleh jadi macam ni. Takat bini raja, bini pembesar pun suka kat aku. Dengan tukang-tukang masak pun minat aku, mati aku. Cuma Nabi Yusuf ini kekuatannya ialah illa ma rahimah rabbi. Tuhan masih sayang Nabi Yusuf. Dia selamat. Nafsu ni macam tu. Sebab itu, nafsu ini dalam bahasa mudahnya yang paling teruk, yang paling longgar, mutmainah bagi dah. Ini yang namanya al-lawamah. Al-lawamah ni pada akal suruh buat baik, nafsu suruh buat jahat. Sebab tu dia tak balance. Hari ni main masjid, besok pergi karaoke. Standard lah tu. Dia tahu dah. Dia orang semayang. Dia tahu dah. Menyentuh perempuan tu tak boleh. Salam dengan orang betina tak boleh. Haram. Dia salam juga. Pasal apa? Nafsu. Kan? Ustaz berjanggut. Ceramah bukan main. Dai tinted. Janggut sampai ke pusat. Boleh buang taik pusat dengan janggut dia. Tapi salam atas pentas dengan perempuan-perempuan. Tapi ini tak ada. Cerita ini sebagai contoh. Tak ada ustaz buat macam tu. Sebab apa? Rahimah Rabbi. Lepas tu bulan puasa, Ramadan. Lepas tu ulama-ulama sebut, dia kata apa? Bulan Ramadan, Syahrus Siyam. Why kita kena welcome Ramadan? Because Ramadan bulan fasting, bulan puasa. Bulan lain tak ada ke? Tak ada. Bulan lain tidak ada puasa wajib. Puasa sunat, ngaku-aku pun tak puasa. Semalam 4 tempat, hari ini 3, 2. Besok last UTM, UTM Perak online lah. Cakap tu kira pumpang macam cakap ni. Ayak habis gelas. Ayak dapat botol kecil lah. Contohlah ada 2 botol tu. Contoh dia minum ayak. Kalau online tu 2 gelas ayak minum. Doktor kata ustaz, suara kena jaga. Minum ayak banyak. Setiap 15 minit seteguk. Seteguk insyaAllah. Yang paling bagus, apa tu? Zinja. Apa bukan zinja pun nama tu? Zinja pula. Gingerbread. Itu nama penyanyi kan? Wati Halia. Sebab dalam kitab Tib Nawawi sebut, antara nak jaga suara bagi bagus, jaga suara tak serak, tak pecah, minum Halia. Kan? Try tengok. Dia merdu. Kan? Kalau Allah, ya, itu masak suara. Balik, telan. Dengan telan seketui. Halia tu orang gila. Ayak Halia rebus. Masjid-masjid belakang tu dengar suara. Saya yang boleh. Pandai-pandai bang faham. Dapat bini pun bodoh tak faham. Dah bini cerdik tu. Nampaklah kesian. Suami aku tu orang kuat. Suami aku tu kan ketua kampung. JKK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 K
Tengok suara dia, suara lelaki dia lain macam. Eh, mana? Dia buat. Minum insya-Allah besok hilang masalah suara. Nampak nak? Jadi ringkaskan cerita buat suara pula dah. Nak bagi tahu balik bulan Ramadan, bulan berpuasa. Bulan lain tak ada bang, bulan lain tak wajib. Arafah pun kita saja puasa, orang pergi haji tak payah pergi puasa. Kan? Arafah tu bagus puasa, paling bagus puasa Arafah. Kan puasa Arafah tu. Tapi dahlah kita doa pun depa saja, kita tak payah, tak boleh. Kan ada orang kat Malaysia ni Arafah jam sekian sekian sekian.
bersedialah berdoa. Doa Arafah. Weh, doa Arafah tu orang pergi haji ya, hampa tak ada apa. Hampa bayarlah 20 ribu nak pergi baca doa sana. Nak free je doa, banyak cekadak. Kan? Pergi haji tak mau, tunggu umur 70 tahun buat nak pergi. Kan? Rumah besar sampai 400-500 ribu. Tapi nak bagi duit untuk pergi haji, hutang pergi haji. Hutang tak masalah. Harus, fatwa dah keluar dah. Macam Indonesia, hutang boleh. Lepas dia baru kita buat. Nah, boleh syarat dia ada kerja, dia ada harta banyak, tanah dia banyak. Sana dia pencagarkan tanah dia orang. Tanah banyak orang Indonesia. Tengok muda pergi haji. Orang Aceh khususnya. Macam orang Pakistan tu, mereka duit tak ada, dah bersusah. Dia nampak tua, tapi tua-tua dia bagus. Dia tak tahu kecil manis. Kira-kira kecil manis-kecil manis kan. Hanya bulan Ramadan, bulan puasa, syahrus siam. Pasal apa? Kenapa bulan siam? Maka kata ulama, bulan siam ini, bulan puasa ini, automatically bila dia puasa, Allah bagi daripada, iaitu tathirun nafsi wa tazkiyatuha minal akhlaqi sayyi'ah. Kenapa disuruh puasa wajib semua? Bukan hikmah falsafah kerana nak ingat orang miskin. Tak ada rasa payah lah kot. Buka puasa tu, seorang makan dekat 5-6 kilo. Pergi dekat hotel, buka puasa, jemput ustaz, buka puasa di hotel. Dengan ustaz-ustaz tu pun lingkup sekali. Mayang 8-5 minit maghrib. Bukan ada apa pun, pergi baca doa dah. Pergi makan, ya Allah. Bukan makan, tergerak darah. Lepas tu pula, ambil ustaz, kita bayar 80 ringgit ustaz. Ambil ustaz, kalau tak ambil rugi. Mai kok mana tak ambil rugi? Ha, tak tahu haram hukumnya ambil lebih apa yang tak makan. Tak fikir tentang hukum makam. SW Corp bagi tahu, saya ingat lebih kurang 4 ke 5 setinggi menara KLCC itu pembaziran bulan Ramadan. Bayangkan tengok. Kalau hang tak ambil tak apa, popok hotel pakat-pakat agih kot apa ni staff dia, hangpa bawa balik. Ni kita dah ranyuk nak makan abu pinggan kita. Tu dia. Piring tu macam tu. Lu. Boleh buat menara lukis nasi tu. Tengok ayam pula, tengok kambing golek. Ayam 12 tong. Kita pun nak buat warak-warak. Ambil sikit-sikit pi mayang. Tengok-tengok assalamualaikum dah 3 orang aja. Ya main buka puasa 200 orang. Satu syarikat korporat. Tengok-tengok dekat dia makan siapa pun tak bergerak pergi main maghrib. Agak-agak. Tak payahlah dia buang duit. Kok hikmah kan? Tapi hikmah sini ialah automatically siapa puasa, ulama membikiskan dalam kitab disebutkan juga iaitu tentang tathirul qalbi, membersihkan hati, wa tazkiyatun nafsi, mensucikan jiwa. Sebab itu hebat Ramadan ni, kanak-kanak yang tak wajib berpuasa darjah 3 berpuasa. Lepas tu sahabat-sahabat dia seronok 6 bulan menunggu dan berdoa. Lepas tu dia harap kalau boleh biar Ramadan sepanjang masa, raya sebulan lepas tu puasa balik. 11 bulan puasa, raya balik. Sebab apa? Orang baik belaka dah. Walaupun hidup dalam tu orang jahat sekalipun. Yang jenis ragut, beg tangan orang peragut tu pun, dia pun cuti raya puasa tu. Sebab apa? Orang kata, kenapa jadi baik? Yang kena rasuk jin, hak perempuan kena rasuk, selok habis kain, nampak habis menatang. Bulan Ramadan, pengamal-pengamal perubatan Islam relax sikit lah. Walaupun ada. Sebab apa? Sebab janji Nabi tak nak bohong. Sufidati syayatin wa maratul lil jin. Jin-jin jahat. Syaitan-syaitan jin iblis. Hak jendera-jendera, hak kuat-kuat ni mereka diikat oleh Allah. Cuma satu je syaitanul ins. Syaitan yang duduk dalam badan kita ni Allah tak ikat. Kita kena ikat. Dengan apa? Dengan puasa. Nampak tak? So clear. Bersih. Minal akhlaqis sayyati kal asyari wal batari wal bukhli.
Bagaimana perbuatan-perbuatan jahat, sombong, al-batar, mana-mana yang sombong, mana-mana kata orang ni ego, egoistik, ranggi kata orang Kedah, dan juga antara lain ialah iaitu kedekut. Dengan puasa ni melahirkan orang yang tak kedekut. Betul? Tapi kalau siapa masih kedekut, something wrong. Saya terlibat dengan alumni sekolah. Di sekolah saya di Pokok Sena, Kedah. Saya sekolah sana dulu. Nak bagi bantuan. Kata kawan, kata ustaz, bantuan jenuh dah dekat kampung orang miskin ni. Beras saja hak 10 kilo ada kat 5-6 kampit. Kalau dia mati, dia boleh kambuh, ganti tanah tu, buh beras. Ikan sardin sampai sekotak. Macam mana Ustaz? Nak tak kita bagi duit je kat anak raya, beli ayam, beli ikan, beli daging? Bagus juga, seorang bagi RM80. Kawan-kawan kami yang susah, yang sakit, yang kaki kena potong, yang tangan kena potong, yang merana, kita bagi. Beli ayam ke apa, ha, beli siap-siap daging, ayam kat mereka, hantar, bagi duit RM30. Nak cakap dapat, bulan puasa ni, orang semua jadi pemurah, dia tak kedekut. Ini tujuan daripada puasa. Dia panggil apa dia? Iaitu, tazkiyatuha minal akhlaqi sayyati minal ashari wal batari wal bukhli. Makna benda-benda kedekut, bakhil tak wujud. Tuan-tuan tengok. Kutipan bulan Ramadan, orang berpuasa dia akan lipat gandakan sumbangan dia. Di mana-mana tempat sekalipun. Saya tengok dah tu masjid tu. Sini berapa tuan? Buka puasa sini. Dulu-dulu lah. Sekarang tak boleh kan? Buka puasa sini berapa ni tuan? Buka puasa. Bajet sehari. Berapa? 1,200. Sikit sangat. Saya tengok satu masjid tu kat Shah Alam. 7,000 sehari. Kok kita nak tajam, tengok 700. Dia terlajak kosong ke? Rupanya betul-betul 707,000. Bukan ada orang conteng 7,000 buah tambah kosong. Tengok Tan Sri, Datuk Sri, Tan Sri, Datuk, Datin Paduka, Datuk Paduka, Datuk Pasuka, Datuk Panangis, semua ada. Duk bagi kata, ya Allah, kutipan dia setahun saya ingat juta. Jumaat saja 140,000, 120,000. Lekeh-lekeh bodoh-bodoh pun 70,000. Ish. Bulan Ramadan mesti naik. Saya balik kampung. Saya duduk di kampung saya, di kampung Bukit Larit, Pokok Sena, Kedah. Ramadan confirm kadang-kadang triple, triple. Betul tidak dah, triple tu 4 kali lah. Ha. Kalau bulan biasa orang kampung derma hari Jumaat ni 700. Kuih LKL tak pandang 700. Ada ni RM280. Sian kan. Bulan Ramadan sampai 1,500. Sebab apa? Orang puasa. Masa kami di Pakistan, makan ni, ish, kita tak pakai banyak, pijak banyak. Ada je orang tajam. Lepas habis Ramadan, ngangor. Sepuluh malam terakhir, kami Persatuan Pelajar ASEAN, dipanggil AMSA, ASEAN Muslim Student Association, AMSA, Thailand, Filipina, Indonesia, Brunei ni, dia tak apa campur sangat. Dia memang, dia punya act tu lain sikit kan. Dia buka puasa di hotel, duta pun di hotel, pejabat duta pun di hotel di Islamabad. Jadi, Brunei ni kami, we don't care lah about them lah. Dia lain sikit dia punya apa tu, bukan act apa nama tu, dia punya ni lah, dia pun kaya kan, dia pun kaya. Kali Mesir, kapal terbang khas mengambil dia pun. Oh tu, kita jangan harap, tiket delay je kerja ni. Balik-balik raya kenal pun balik-balik. Kan, Libya pula, Brunei lah, bagus. Dia punya scholarship, Masya Allah. Sebulan dapat 5-6 ribu scholarship. Kita Malaysia berapa? 6 ribu setahun. Yalah kita ramai dia sikit, tak apalah kan. InsyaAllah lah doakan, insyaAllah akan datang mana lah tahu. Saya jadi pihak berkuasa, saya akan bagi lebih. Ngarut. Belum jadi, ham janji macam-macam. Tapi bohong. Aneh.
malam terakhir kami akan itikaf. Punya baik orang Pakistan. Orang Pakistan, orang Arab kalau bulan puasa ni tak pandang tu. Once upon a time, oh cakap betul sikit. Saya pun azan. Nak masuk azan ni. Saya pun azan. Malaysia demi azan karo. Ada suruh azan lah. Dia kata, Syih Haslin. Akulah sebab aku makan halia banyak. Kan? Pegang mic tu, apa lagi depan orang. Gini kita macam Pakistan kak. InsyaAllah. InsyaAllah. Boleh. Tak bercakap pun musim kak. Kan? Pegang-pegang mic tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya-Allah. Dia azan ni, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berak di hujung tu. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita dengar pula Allah. Hayya lis-salah, hayya lil-falah. Tapi lama seronok dengar, rindu pula. Kita pi pegang mic tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita nampak mata kita kan. Semua sama. Dia macam skru dia tu longgar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ba ba ba. Aduh, bukan babi. Ba ba. Hayya 'alas salam. Malam tu 6 periuk besar berani dimantap. Yeah, berani Malaysia, Masya Allah, wah, very sweet. Haslin kahah he? Haslin aku lah. Kata presiden kami orang Thailand, orang petani. Kalau gitu mulai ada kita suruh si Haslin azan tiap malam dapat berani. Banyak cantik. Aku tahu azan nampak makan kenyang. Dia pemurah lain macam. Malam terakhir. Depa pasang tali, AJK pasang tali buat kelambu. Malaysia ada buat? Tak ada. Ni, al-ishqu, very excited nak sambut malam-malam takhir. Sebab dia kata apa? Akhi, takut tak ada harapan next Ramadan. Memang sebab depa menangis malam-malam takhir kita. Kalau makanlah ketupat rendang. Tu pepuk makcik bawang ni. Masjid tak main dah haram duk sibuk kuih samprit. Kuih perit, mantan-mantan perit-perit lagi buat. Kuih nu, kuih ni. Tu lah kalut serika ni habis tak habis-habis. Yang laki waktu tu lah nak shopping komplek. Terawih tinggal dah, surut dah orang. Bukan waktu tu. Nah. Buat kelambu. Majik, kelambu apa ni? Malam-malam tu kita perak sikit lah. Ada kata orang lama tu, nanti jemaah Pakistan dia orang akan mari itikaf ramai-ramai. Bolehkah menyiapkan anak-anak muda, atas majik. Selalu ni kami panas sana, panas. So, dia berpasangnya di atas pun tilam semua. Tidur. Ya, itikaf di masjid. Kan? Masjid sediakan tali. Tali tu dia pecangkuk lah. Dia ada alat dia cangkuk tali ni. Cini. Sepiji masjid kami kat Pakistan macam ni lah. Cini keliling ni. Memang elok sangat. Nanti buat tuan imam. Buat. Pasang tali. Ini janganlah buat mari bini tidur sekali pula. Lah cerita tu bukan itikaf. Itu melekap namanya. Perempuan tak payah gatal. Perempuan tidur rumah. Orang lelaki je. Ambil. Nak ambil berkat. Ngaji tak mau berkat kena tempat. Orang perempuan tak boleh itikaf di masjid malam takhir. Nabi sendiri dengan sahabat aja. Aisyah pun kadang-kadang geram. Rindu dengan Nabi. Minta Nabi hulur kepala kuat tingkap mah. Nak sikat rambut Nabi. Tu. Nabi tak mau balik. Melainkan hajat-hajat tertentu aja. Macam ni langkau cerita ni. Tapi nak beritahu. Bila berlaku? Bulan Ramadan. Puasa ni. Orang jadi baik.
Allahu Akbar. Tuan-tuan tak percaya jalan KL ni jam, kita nak masuk kanan, semua kata berhenti. Bulan Syawal, gitu, bukan gini. Kita pun, bagi dia dulu. Dapat pahala berganda bulan Ramadan ni. Allahu Akbar. Lepas tu seronok. Bayangan-bayangan ni seronok. Tuan tahu kata. Kemudian kita lihat, antara lain, dengan masa yang ada ni, Allahu Akbar. Ulama sebut bahwasanya Syahrul Ramadan Syahrul Siyam, puasa. Saya urah dah tadi puasa, kesan hikmah dia secara ringkas. Yang kedua, ulama kata Syahrul Ramadan Syahrul Qiyam. Apa dia Qiyam? Iaitu salat tarawih. Banyak ulama termasuk dalam mazhab kita, iaitu yang terkenal Imam An-Nawawi kata Al-Qiyam Salatul Tarawih, semayang Tarawih. Sebab dalam hadis-hadis sahih ada sebut, man qama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang mendirikan salat? Ulama kata mendirikan salat ialah buat salat Tarawih. Itu antara dia. Dan disebut juga tentang solat tarawih ini, tidak lain tidak bukan, barang sesiapa tengok. Dan malam hebatnya Ramadan ini, dia panggil bulan kita Al-Qiyam. Bila Al-Qiyam di mana? Malam itu kata ulama, fihi ay fi Ramadan lailatun khairum min alf syahr. Satu malam lebih baik berseribu bulan. Ingat, jangan salah sebut. Jangan sebut satu malam lebih baik daripada seribu malam. Tak, seribu bulan bang. Apa kena buat? 10 malam takhir. Saya nak malah bincang banyak-banyak. Saya pegang hadis sahih ada dua. Satu, Nabi kata malam-malam ganjil. Yang kedua juga hadis sahih, 10 malam yang takhir. Sebab tu baik Arab, baik Pakistan, mana-mana benua, 21 tu memang meriah. Memang meriah. Kalau tuan-tuan pernah pergi Mesir, mungkin ada sini pelajar Mesir, tahu je lah di Mesir macam mana meriahnya bila anak-anak muda ramai malam 20 tak 10 tak akhir tu menderu-deru sampai peringkat, saya ingat jalan boleh tutup, semayang sebelah-sebelah kereta je. Tengok Turki, tahun lepas Turki tu macam mana diorang semayang malam-malam tak akhir. Jauh beza. Tapi kita di Malaysia tahun lepas memang tak boleh semayang langsung di masjid, di surau, melainkan orang-orang yang tertentu sahaja. Tapi tahun ni Alhamdulillah tuan-tuan ambil peluang. Wilayah Persekutuan Alhamdulillah Duli Yang Maha Mulia Tuanku benarkan untuk semayang seramai mungkin berdasarkan keluasan masjid. Betul tak? Tapi kami kat Selangor tetap tak boleh. Di Perak pun sama juga, perempuan hanya 450 orang aja. Tapi tuan-tuan di wilayah Persekutuan ni Alhamdulillah, jangan pertikai itu hak-hak penguasa mana-mana negeri. Tapi nak beritahu tuan-tuan yang duduk di Kuala Lumpur ni, Alhamdulillah tak ada limit, cuma berdasarkan kepada keluasan masjid dan SOP-nya maybe around 1.5 meter ataupun paling-paling kurang 1 meter. Tapi sayang kita tak boleh nak meramai dan makmurkan. Tuan-tuan tengok baru ni jadi isu masjid Bandar Seri Putera di Bangi. Semayang Jumaat, orang habis-habis geram lelah kita tutup pagar, depa semayang sampai ke Petra tu. Macam kat Mekah. Jadi isu sah ke tidak? Ulama-ulama bincang balik. Sah dari sudut sekian-sekian dan sebagainya. Sampai excited nak salat Jumaat.
Lepas tu ada orang ustaz kata, ha, main Jumaat berebut nak semayang masjid, semayang fardu tak mau. Memang ustaz ni pun masalah juga. Memang main Jumaat kena di masjid, bukan buat di rumah. Kalau buat di rumah tak macam tu. Betul tak tidak? Ada dengan ceramah tu dia duduk marah tak main masjid ni. Ha kan? Dia kata, ha, tengoklah masjid mana ada orang semua, tak ada tempat-tempat pun. Jumaat berkami, memanglah Jumaat semayangnya di masjid. Hello bro. Ha, yang bagi ustaz dah, bagi bro dah. Semayang Adil Fitri bukan di rumah. Semayang Adil Fitri paling baik di padang-padang yang luas. Dataran Merdeka tu anjurkan buat solat Adil Fitri. Angkat Imam Khatib tu macam mana kita dapat angkat Sudirman Jasyat menyanyi tu. Ya, lagu mana tu? Lagu apa tu? Cau Kitrut. Ha tu. Naik atas dia. Imam tu alhamdulillah. Bergema berhenti di bendera. Jam Sultan Abdul Samad jatuh. Atau bergantung imam tu dekat-dekat menara jam tu. Biar dia kecut habis. Ha, nak baca itaqullah menjadi gagap Parkinson orang tua tu. Tuan-tuan. Masuk dia ambil peluang. Sedih tuan-tuan, tuan lepas. Perasan tak tuan lepas? Allah. Ada orang menangis tuan-tuan. Awak ni celaka sungguh di maki amun. Kita tak boleh maki. Kami kat Selangor tu bergaduh tak habis ni WhatsApp. Saya kena malas nak layan ni WhatsApp ni grup. WhatsApp kampung, taman. Marah AJK, pilih kasih. Asyik orang dia aja. Buka pukul 9:30. Hari Khamis tu pukul 11 penuh dah. 450 orang. Celaka. Kan? Yang AJK tu pun sedap lah petang-petang AJK hang bagilah peluang orang lain. Hari-hari muka dia je bukan dia faham muka tu baca dia tidur. Bagilah peluang orang lain. Salah ke tak salah eh? Tapi memang ada keperluan AJK antara nama yang tak perlu digugurkan, kena straight, kena jaga masjid. Tapi ala-ala kadar dia bagilah peluang. Kadang-kadang AJK tak datang isi tempat orang lain, ada juga macam tu. Ada orang pula tarawih 50 orang tu, makcik kiah, mak midah, mak tun, mak nak, mak cah, mak numat ni. Sampai ke habis tu Ramadan, marah orang lain tu. Haram tu bini si Din, yang si kiah tu bini si Man. Anak-anak depo je bayang. Bergaduh ni. Percayalah. Saya kata mai dia panggil gini lah. Yang muslimat 50 orang tu. Bagi-bagilah. 5 malam pertama 50 orang. 5 malam kedua 50 orang orang baru. Bagilah peluang. Dulu tak boleh langsung. Kalau buat macam ni. Muslimat lebih ramai daripada lelaki. Dekat kampung banyak jantan mati banyak. Ramai dekat kampung ni janda, balu, apa lagi? Ha tu, jarang jumpa duda. Ha, kadang-kadang tu pengurusi masjid tu merangkap penasihat ibu-ibu tunggal kan pelik. Gatal pengurusi. Ha, penasihat janda-janda, segambut dalam, segambut bawah. Imam masjid segambut. Tak ada ke bini Pak Imam? Meninggal rupanya bini dia. Oh. Punyalah nak cari penasihat. Kena cari ustaz juga yang duk hidup tu. Allahu Akbar tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dengan masa yang ada ni, tuan-tuan dan puan sekalian, kita melihat bagaimana dalam keadaan yang disebutkan oleh Rasulullah SAW yang juga disampaikan oleh dalam tulisan-tulisan para alim ulama yang telah membicarakan ya tentang bagaimana ya Ramadan itu boleh meletakkan kita jadi orang yang terbaik. Dan kena ingat jangan rosakkan Ramadan dengan benda-benda yang tidak berfaedah. Ibu-ibu, maksud saya pernah dengar satu hadis. Seorang sahabat datang mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, ada perempuan ni jiran saya, dia puasa bagus,
semayangnya bagus tetapi mulutnya jahat kepada jiran. Jahat kepada jiran. Apa pandangan kamu ya Rasulullah? Shamat syahraha wa qamat lailaha, tetapi lidahnya salitatul lisan alal jiran. Semayang bagus waktu malam, bagus. Solat-solat sunat bagus. Puasa sunat bagus, puasa bagus. Tetapi mulutnya jahat dengan jiran. Nabi kata apa? Yang ini kita kata na'udzubillah min zalik. Nabi kata apa? La khaira fiha. Jenis perempuan macam ini memang tak boleh pakai. Maksudnya tidak ada kebaikan pada perempuan tadi ini. Innaha finnar, sesungguhnya dia duduk dalam api neraka Allah. Puasa dia belum menyelamatkan dia daripada neraka. Na'udzubillah min zalik. Walaupun hadis ini disebut tentang talak orang perempuan, tapi orang lelaki kena ingat, kena jaga batasan-batasan dalam bab bukan membatalkan pahala, membatalkan puasa, tapi bab membatalkan pahala puasa. Sebab itu Imam Ghazali ada membingkihkan tentang berapa puasa, kan? Puasa umum, pernah dengar? Puasa khusus. Khusus bila khusus. Hak khusus itu memang payah kot. Tapi usaha dapat puasa khusus. Puasa umum ni maksud dia hanya sekadar tahan lapar tak makan, tahan haus tak minum, tapi yang lain tak jaga. Mulut tak jaga, mata tak jaga, telinga tak jaga, memang tak dapat apa-apa. Puasanya bagus, macam tuan-tuan solat, solat bagus, semua bagus, tapi bila semayang khusyuk tak ada. Nabi sebut ada orang semayang 60 tahun, dalam hadis disebut ada orang semayang 60 tahun tetapi Allah tak terima solat dia. Sebab apa? Nabi kata sama ada dia tidak baik pada sujud atau rukuk atau pada kedua-duanya. Nabi sebut ada orang yang puasa 60 tahun selama 60 solat 60 tahun selama 60 tahun dia puasa tetapi tidak diterima oleh Allah. Kenapa? Sebab rukuknya tak betul atau sujudnya tak betul atau kedua-duanya tak betul. Berat tu. Sebab apa? Ni dalam 10 minit 5 minit ni saya nak bagi tahu sebab dia panggil adamul ilmi ataupun adamul isti'dadi. Tak ada ilmu dan tak ada preparation. Ini penting. Saya ulang balik, nak bekalan yang terbaik kena belajar tentang puasa. Kena ambil tahu tentang puasa. Jangan masih ada soalan korek hidung batal ke tidak. Soalan tu sejak zaman Jepun keluar Malaysia. Ya. Saya waktu program dengan geng-geng Sepah Tu dalam radio. Sena apa Sepah, Sepah Tu Sinar tu Jeb, Soib dengan Rahim. Ada ke soalan tentang korek hidung? Saya kata korek hidung tak batal. Yang batal ialah bila korek hidung tu jari masuk dalam perut. Itu batal. Korek dengan tangan duduk dalam. Atau korek ni hidung ni jari kelongkok mata. Itu memang masalah. Korek telinga kanan jari kelongkok kiri dan masalah. Ustaz, vaksin. Ini baru ni terbaru ni soalan vaksin. Cucuk vaksin swab test tak batal. Tak ada masalah. Ada orang kata, Ustaz, malam tadi kami bermimpi. Mimpilah mimpi. Mimpi aksiden. Faham tu aksiden apa dia? Ataupun, Ustaz, malam tadi kami suami isteri bersama-sama. Sedang pukul 7 dah. Jadi kami tak puasa sebab apa? Kami dalam keadaan berjanabah. Dia buat hukum. Sebab apa? Sebab bodoh. Jahil. Jangan jadi orang jahil sambut puasa. Macam semayang lah. Ada orang angkat takbir macam ni. Saya pelik main mana kaedah angkat takbir macam ni. Allahu Akbar. Ada orang semayang gitu. Allahu Akbar. Ada orang semayang tu gini. Allah. Macam nak tangkap orang tu. Nak tangkap lembu sembelih. Saya pernah mengalami puak-puak macam ni. Saya pening tu. Kadang-kadang 3 kali kita angkat dah. Allah. Astaghfirullahaladzim. Ulang balik. Lah hati kata aku menendang bungkuk dan ni aku tahu. Dia Allah. Tu kita pun Allahu Akbar. Subhanallah. Semula silap. Kita berturun tangan. Tangan ni ketak ni.
Panggil saya ni. Hak keempat tak lepas aku bubuh muka hang. Allah, gini. Saya pun tak tahu keadaan ada sambil Allah. Dia kata Allahu Akbar macam ni. Tapi bila bangun pada rukuk kena macam ni. Ai. Mekok mana ni? Penin kata Man Kulim. Kan penin agan. Gigi satu tu ingat Man Kulim hak gemuk tu kan. Ha yang jauh meruku tu. Ya, Man Kulim. Allahu Akbar macam ni. Sami Allahu liman hamidah. Jadi kita pun yang buat tu bukan imam ke benda, wallahu alam. Nampak tak? Ha. Tak cerita lagi bab-bab imam baca doa silap. Allahumma ahyina, dia baca Allahumma ahyina. Haram baca doa macam tu. Ahyina bermakna mukhatab, itu adalah muannas. Mukhatab tu perempuan. Tapi kalau Allahumma ahyina, ya baris bawah tak ada ya, jadi apa nama mat di belakang tak ada. Contoh dia. Ada orang baca doa Allahumma asin apa nama ni? Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Tiba-tiba wa ma'ayah yang hujung dia baca husna bukan husni. Ada juga. Ha, sebab apa? Kadang-kadang tak ada orang sampai peringkat macam mana ilmu tentang bahasa nak baca doa dan sebagainya. Jadi insya-Allah muslimin muslimat sekalian, banyak benda ni bab pengerusi dah bisik dan 4 kali dia kata 999. Hadirin. Ya, hari Selasa jam 9 malam. Ana. Ha, jadi insya-Allah tak boleh banyak-banyak, saya faham, saya faham, saya faham ya. Ha, cuma setengah bajet itu malam tadi saya di masjid Putrajaya Presiden 18 saya terlajak sampai 9.10 minit. Masjid Kebun Baru Jumaat baru ni terlajak sampai 9 suku. Ha, jadi waktu tu waktu kecederaan lah. Sebab bola ni kadang-kadang kosong-kosong. Ha, jadi kena tambah 15 minit, 7.30 bagi pada 2. Jadi baru nak dapat gol. Ha, malam ni pun insyaAllah sebab saya mula awal. 8, saya mula tadi pukul 7.50. Malam tadi saya mula pukul 8.05 minit. So sesuai lah. Ha, jadi insyaAllah malam ini harap tuan-tuan ya, bergembira lah sebab Ramadan akan datang. Ibu-ibu di belakang sonok tak Ramadan mari? Sonok tak? Dia tak semangatnya, kepala jangguk. Semangat kan? Ha, dah ready dah ibu-ibu, kain telekung. Ha, belilah. Kain telekung Zabedah ke, kain telekung Khadijah belilah. Ya, ha, belilah meramu bawah-bawah, teh ayam berheret sekali. Agar mari semayang, ada pembaharuan. Jangan duk kalut baju raya, cuba kalut baju Ramadan. Kan pelik kan? Dia terbalik oh gitu. Kita kalut baju raya, tak ada siapa pun tempah baju Ramadan. Pakailah baju yang wakil rakyat bagi 4 tahun lepas. Ha, sebab masuk pertandingan berjanji peringkat Pilihan Seketuan. Kan? Baju tu butang pun tak penuh. Butang pun kadang-kadang batu hilang satu. Orang lelaki tak senonoh tu main-mayang kadang-kadang. Mungkin butang tak penuh kan. Ha. So insyaAllah raikan Ramadan. Sebab ingat ibu-ibu sekalian, bapak sekalian, malaikat sedang menunggu untuk bersuara. Ya baghiyal khair. Hei orang buat baik, terimalah Ramadan. Wa ya baghiyal syar. Hei orang yang buat jahat, aqsir berhentilah daripada kemungkaran, terimalah Ramadan. Wallahu alam, yang baik datang daripada Allah, yang lemah dari diri sendiri. Kalau ada kalimah-kalimah terkena pada mana-mana pihak, itu berkutulan semata-mata. Siapa-siapa terasa, pada muka itu je lah. Yang boleh saya sebutlah, kata ustaz ni katakan, aku ni makcik tu katakan. Ya? Pada muka, masuk dia pada muka tak sifar banyak-banyak, kata Alhamdulillah, ada ustaz tegur terasa aku ni perasan. Akulah yang ustaz tu sebut. InsyaAllah doakan, saya sihat walafiat insyaAllah, dan kita kekal berpuasa. Kerani Datuk Sabi Ahmad. Kenal Datuk Sabi Ahmad? Penembak yang terkenal. Satu masa dahulu, kembali ke Rahmatullah, sebelah malam tadi. Dia orang yang bagus. Dia orang jutawan, orang baik, orang pemurah. Tapi dia tak sempat nak bertempur dengan Ramadan. Tapi bukan dia salah, tidak. Tapi saya yakin niat dia Allah akan sempurnakan. Ramadan dia di alam barzakh. Sebab dia banyak bantu orang, banyak tolong orang. Walaupun dia kaya, orangnya low profile bagus. Tak semua dengan orang. Ha kan? So dia meninggal, saya sempat pergi sembahyang jenazah pukul 9 pagi tadi, dikebumikan. Ya, ha, ni nak beritahu, tolong doa banyak-banyak insya-Allah. Ya, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.